itulah kerajaan kita melaksanakan Perintah Kawalan Pergerakan yang mula berkuat kuasa pada hari ini. Akan dilanjutkan sehingga 14 April 2020. Pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan untuk tempoh 2 minggu lagi. Akan dilanjutkan untuk tempoh 2 minggu lagi, iaitu sehingga 12 Mei 2020. Pertamanya, pelajar-pelajar yang masih berada di kampus. InsyaAllah boleh pulang ke rumah masing-masing. Terima kasih kepada MPP dan juga Jakmas kerana mengurus perjalanan balik kami, dan terima kasih juga kepada pihak Jakmas kerana bagi kami kupon. Tanpa kupon kamu tu, hendaklah kami termakan silap-silap makan cicak je kami ni. Ya, terima kasih banyak-banyak semua pihak-pihak yang terlibat dalam mengurus perjalanan balik kami. Saya sangat berterima kasih kepada kamu. God bless you all.